Selamat datang ke Nasir's Kitchen. Resepi kali ini ialah salmon lemon butter sauce. Saya akan kongsikan tips dan rahsia untuk membuat hidangan restoran dan kafe yang popular ini untuk dinikmati bersama keluarga di rumah. Jom kita ke dapur. Bahan utama yang kita perlukan ialah ikan salmon yang segar. Elakkan ikan salmon yang frozen jika boleh untuk masakan ini. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Qware dan Transplant Online kerana menaja peralatan memasak untuk channel ini. Untuk maklumat lanjut, boleh rujuk kepada link dalam description untuk mendapatkan tawaran istimewa untuk pelbagai peralatan dapur dan memasak. Kita mulakan dengan sos lemon butter. Panaskan sedikit minyak zaitun dalam periuk. Tumiskan 2 ulas bawang putih yang dicincang halus. Pastikan api tidak terlalu kuat supaya bawang putih tidak hangus. Kalau bawang putih terhangus, sos akan pahit. Bila bawang putih dah kuning keemasan seperti ini, masukkan 150 ml whipping cream atau susu cair. Kacau supaya minyak tumisan dan whipping cream mula larut dan bergabung. Gunakan pemukul telur seperti ini jika ada. Kuatkan api sedikit jika perlu. Pukul untuk 1 hingga 2 minit. Kemudian, masukkan 50 gram mentega. Jika menggunakan susu cair, masukkan 70 gram mentega. Kacau hingga sebati. Kemudian tambah jus dari 1 biji lemon dan kacau sehingga sebati. Sos akan mula memekat setelah direnihkan. Pastikan anda kacau semasa merenih supaya sos tidak terlalu panas dan pecah minyak. Ini akan merosakkan sos. Bila sos dah mula pekat, tambahkan garam secukup rasa. Dan lada putih secukup rasa. Kacau, jangan tak kacau. Akhir sekali, tambah 1 sudu kecil parsley. Sekarang kita ketepikan sos dan sediakan ikan salmon untuk dimasak. Keringkan salmon dengan tisu dapur dan perapkan dengan garam. Lada hitam, sedikit herba dill kering. Herba ini sering digunakan dalam masakan makanan laut barat. Kalau susah nak cari di kedai, boleh beli online. Ada link dalam description. Balikkan ikan dan ulang untuk bahagian kulit. Tambahkan sedikit minyak zaitun dan lumurkan ke seluruh permukaan ikan. Perapkan untuk 5 hingga 10 minit sebelum dimasak. Panaskan sedikit minyak dalam kuali non-stick. Kulit salmon sangat mudah melekat pada kuali. Dalam kulit non-stick pun saya akan gunakan sedikit minyak. Ratakan minyak pada kuali. Bila minyak dah panas, perlahan-lahan masukkan ikan dalam kuali, bahagian kulit di bawah. Jika kita masak bahagian isi dahulu, ikan akan lebih mudah melekat pada kuali. Kulit ikan juga akan melindungi daripada terlebih masak atau overcooking. Goreng untuk 1 hingga 2 minit atau separuh dari bahagian isi dah nampak masak. Balikkan ikan dan masak bahagian isi pula.
Masak untuk 1 hingga 2 minit lagi sehingga berwarna seperti ini. Balikkan 1 kali lagi untuk garingkan bahagian kulit. Sebaiknya salmon dikeluarkan sebelum masak 100% kerana ikan akan terus masak walaupun dah dikeluarkan dari kuali. Saya suka masak ikan salmon saya 85% saja, di mana bahagian tengah masih berwarna merah jambu. Tapi ikut selera masing-masing. Ikan dah siap untuk dihidangkan bersama sos lemon butter. Taburkan sedikit parsley segar. Terima kasih kerana menonton video ini hingga ke penghujung. Jika belum subscribe atau follow, sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam video resipi menarik di channel ini. Boleh cuba klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba!